Belanjaan Anwar pergi ke luar negara lah, beberapa negara ni. Jadi saya nak bagi mainkan video ni supaya kita dengar apa yang Anwar bagi tahu eh. Kos ni yang dulu telah pun diumumkan di Dewan, yang baru ni kita buat cara lain. Sebab saya lihat kos perjalanan selalunya itu agak tinggi. Jadi kali ini apa yang kita lakukan ialah dengan kerjasama Menteri MITI, kita undang syarikat-syarikat yang terlibat, punya Petronas, Sapura Energy, Yinsun, Proton dan Semiconductor yang banyak. Mereka datang mengikut dalam rombongan dan dia bayar tambang dan kos. Jadi maknanya kalau tak salah saya, sekitar 70-80% kos penerbangan itu ditampung oleh syarikat-syarikat yang ada kepentingan perniagaan dan pelaburan di negara, kerana kerajaan bantu syarikat-syarikat ini sama ada import ataupun ekspor. Jadi jumlah sebenarnya itu dalam kos yang kena baru saya balik semalam, jadi belum. Tapi yang saya tahu kos tu memang tinggi kerana KL, Cairo, Riyadh, Cairo, Lima, Rio de Janeiro, Doha, KL, itu memang sampai setengah dunia, dua benua, tiga benua. Jadi tetapi 75% daripada kos ditampung oleh syarikat. Walanon akan pertahankan lah. Ini kau jangan pikir, jangan heran lah. Walanon terus pertahankan. Sebab Anwar mengaku tajaan dia keluar negara kali ini telah ditaja oleh syarikat swasta, yang mana dia bertentangan dengan kenyataan Anwar Ibrahim sendiri sebelum ini. Dia keluarkan kenyataan, lama dah ini kenyataan lama, bukan baru, 2022, bahawa tidak boleh, tak boleh dapat tajaan daripada mana-mana syarikat swasta. Tak boleh. Malah, ini juga ada dalam perkeliling kerajaan. Ini kenyataan yang dikeluarkan oleh Suara Keadilan. Okey? Kerajaan tak lagi benar syarikat swasta taja lawatan penjawat awam. So, siapa penjawat awam ni? Anwar Ibrahim bukan penjawat awam ke? Nampak? Ni, cakap tak super bikin. Bukan itu saja. Kepada pegawai kerajaan yang tengok live show ni lebih mengetahuilah. Sebab benda ni ada dalam perkeliling. Ada dalam perkeliling. Dia bukannya ini sembang kedai kopi. Dia ada dalam perkeliling. Malah, dia juga ada dalam laman web SPRM. SPRM. Penerimaan atau pemberian suapan sebagai upah atau dorongan untuk seorang individu kerana melakukan untuk satu perbuatan berkaitan tugas rasmi, suapan daripada wang, hadiah, bonus, undi, perkhidmatan, jawatan, upah, diskaun. Ada kan dalam SPRM? Dalam WhatsApp SPRM pun ada, tapi itulah. SPRM ni bangkai. SPRM ni pun dah tak boleh percaya dah. PDRM, SPRM, elok sikit PDRM ni. PDRM rosak sebab Ketua Polis Negara. SPRM rosak daripada Azam Baki sampai ke bawah. Daripada Azam Baki ni sampai ke bawah, dah jahanam dah SPRM ni. PDRM ni rosak sebab IGP dengan ada beberapa orang lah, penjilat-penjilat ni semua ni, bangang-bangang ni, dah jahanam dah. Sebab apa? Sebab terang-terang salah. Terang-terang ini salah. Menerima tajaan daripada syarikat swasta, terbang pergi ke luar negara. Korang setuju saya cakap? Salah. Okay. Tadi saya tanya lah. Saya tanya lah eh. Saya cuba tanya. Saya try eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Nak tanya sikit lah. Silakan, tanyalah. Saya sedia membantu. Adakah satu perbuatan yang bermoral seorang Perdana Menteri mendapat tajaan terbang ke luar negara daripada syarikat swasta? Isu moral atau etika boleh menjadi subjek yang kompleks. Secara umumnya, penerimaan tajaan daripada syarikat swasta boleh menimbulkan persoalan tentang konflik kepentingan. Penting untuk memastikan bahawa sebarang tajaan tersebut tidak
mempengaruhi keputusan atau tindakan seseorang pemimpin. Can you explain in English? Sure. When a prime minister accepts sponsorship from a private company, it raises questions about potential conflicts of interest. It's important to ensure that such sponsorships don't influence the leader's decisions or actions. Would you like more details on this topic? If possible, the conflict of interest is about a corruption, can be a corruption because the private sector company sponsor the prime minister. Yes, a conflict of interest can sometimes lead to corruption. When a private company sponsors a prime minister, it might create an expectation of favorable treatment in return. This situation can undermine public trust and lead to decisions that benefit a few rather than the public good. It's crucial for leaders to maintain transparency and accountability to prevent such conflicts from escalating into corruption. Would you like to know more about how these situations are handled? No, thank you, ChatGPT. Thank you very much. You're welcome. If you have any more questions in the future, feel free to ask. Take care. Last question. No problem. Go ahead. What's your question? Can you explain about Papagomo? Papagomo is a well-known blogger in Malaysia, famous for his controversial posts and involvement in political issues. He's known for supporting certain political parties and often sparks debate with his outspoken views. His activities have sometimes led to legal challenges and public controversies. Would you like more details about his specific activities or impact? He a Malay fighter or racist? Papagomo is seen by some as a strong advocate for Malay rights, while others view his actions as promoting racial tensions. He has been involved in various controversies and legal issues, particularly related to his outspoken stance on certain political and social issues. People's opinions about him vary widely, depending on their perspectives. Would you like to know more about any specific aspect of his activities? No, thank you, ChatGPT. Thank you very much. You're welcome. Take care and feel free to reach out anytime. Have a great day. Ini ChatGPT. ChatGPT bagi tahu Perdana Menteri menerima tajaan daripada syarikat swasta adalah rasuah. Apa saya nak bohong-bohong? Saya tanya ChatGPT tadi tu. Confirm lepas ni ChatGPT kena sekat. Kan? ChatGPT pun kena sekat. Tapi tadi saya tanya dalam bahasa Melayu, tapi dalam bahasa Melayu ni dia sangkut-sangkut sikit. Ha, jadi kan. Tak, ini cerita betul guys. Ini bukan cerita main-main. Saya tanya dengan ChatGPT. Saya buat live sekarang ni, ada 1000 lebih dekat YT, ada 2000 dekat TikTok. Saya tanya ChatGPT depan korang. Korang tengok tadi kan, saya tanya kan. Betul tak? Saya tanya kan. Ha, saya tanya lagi satu soalan lah. Satu soalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Khabar baik. Boleh explain apa itu makna walanon? Walanon biasanya digunakan untuk merujuk kepada seseorang yang dikaitkan dengan pandangan atau ideologi tertentu, terutamanya dalam konteks perbincangan politik atau sosial. Terma ini sering digunakan dalam media sosial untuk merujuk kepada individu atau kumpulan yang mempunyai pandangan yang kuat terhadap isu tertentu. Perkataan ini mungkin membawa konotasi positif atau negatif bergantung kepada konteks penggunaannya. Ada apa-apa lagi yang ingin anda ketahui tentang penggunaan istilah ini? Terima kasih, JGP. Sama-sama. Jika ada apa-apa lagi yang anda ingin tahu, jangan segan untuk tanya. Selamat hari. Selamat. Saya buat live, bukan serekod ke plan ke, tak ada. Saya tanya.